zaman Barisan Nasional dulu, parlimen kita bagi India, Kuala Lumpur Baru kita bagi China, Pulau Bernam kita bagi Melayu, Batang Kali kita bagi Melayu. Barisan Nasional lebih adil pada zaman kami dulu ya. Tetapi ini PN 44 dia letak Melayu tau. 44 dia letak Melayu. Jadi ini satu perkara yang sepatutnya tidak berlaku. Oleh itu kita kena menyokong perpaduan. Dalam kerajaan perpaduan kita meletakkan calon Pakatan Harapan seorang yang berbangsa Cina. Ini satu fakta yang penting saya kira dalam PRK ini. Okay. Tu bagaimana dengan komponen Barisan Nasional yang tak nak sikap untuk membantu parti-parti kali ini? Kita ada ramai parti, ada banyak parti, banyak-banyak parti Friends of BN. Friends of BN. Friends of BN yang bersama tentunya IPF ada bersama, MyPPP ada bersama, Makal Sakti ada bersama, selain daripada UMNO dan MIC. Kita tahu bahawa ada sedikit masalah MCA ini, tetapi dia boleh di kelompokan itu boleh ditutup, boleh diambil bahagian oleh PKR dan juga DAP. Jadi itu satu cabaran. Walau bagaimanapun, ia tidak menidakkan apa yang lebih penting tadi, bahawa kita adil pada semua kaum.